Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walabies klan. Pe anak papa yang seorang nikad Wan Hadi ni betul-betul marah dengan Rafizi, dengan Wong Chen dan juga ni Nazmi. dia kata tak habis-habis nak buat RCI. Dulu buat RCI pasal isu badan kehakiman, sekarang RCI pasal ART pula. Dah tak ada kerja lain ke? Orang dah jawab pun kau tetap nak buat RCI juga. Why Wan Hadi. Saya faham anda ini ubun-ubun mesti lembik lagi. Anda tak pernah berada di situ ketika mereka ini sama-sama berjuang dan ketika itu mereka berjuang tiap-tiap tahun saya boleh katakan mereka minta RCI bukan atas pelbagai sebab. Tapi itulah, mungkin masa itu macam saya katakan anda masih lagi belum bercerai susu kot. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semalam saya telah membawakan kepada anda sidang media bersama yang telah dibuat oleh Rafizi Ramli, Wong Chen dan juga Nik Nazmi di mana ketiga-tiga mereka ini telah bergabung membuat satu kenyataan media mempertikaikan serba sedikit berkenaan dengan perjanjian syaitan ataupun perjanjian ART seperti mana yang kita tahu itu dan antara gesaan mereka tuan-tuan dan puan-puan ialah kerajaan menubuhkan satu suruhanjaya siasatan diraja ataupun RCI untuk meneliti menelaah menyasat dan juga untuk merungkai perjanjian ART ini terutamanya tentang beberapa isu. Yang pertamanya mengapakah ART ini tidak dibawa masuk ke dalam parlimen sebelum diratifikasikan dan yang keduanya ialah sebab banyak sekali perkara dalam perjanjian ART itu yang sangat-sangat berat sebelah kepada Amerika Syarikat dan kita seolah-olahnya tidak mendapat keuntungan sangat pun. Bahkan kedaulatan kita juga boleh terjejas dek kena perjanjian itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi macam biasalah bila ada geng-geng tak kira lah geng pembangkang ke ataupun geng pro kerajaan ke apa-apa ke yang menuntut agar ART ini disiasat dan sebagainya. Bila Rafizi, Wong Chen dan juga Nik Nazmi ini meminta agar satu RCI diwujudkan untuk menyiasat perjanjian ART ini pasti akan ada anak papa wala cukai yang akan bingkas bangkit mempertahankan ART, mempertahankan Datuk Seri Anwar dan juga memperlihkan pihak yang cuba untuk menuntut agar semua ini siasat. Dan yang terkini, yang bangkit ialah Wan Hadi. Si Jambu yang kabur-kaburnya baru saja menang pemilihan untuk menjadi ketua cabang dekat PKR Kelantan. Anda tonton video ini. Ah, ha, dulu ada 9 orang. Sekarang tinggal 3 geng-geng. Aku tak tahu haluan kiri ke apa. YB Rafizi, YB Nid Nazmi dengan YB Wong Cheng. Aku tak tahulah kenapa geng-geng ni puak-puak ni dia obses nunggu dengan RCI. Dulu dia orang, orang samalah dulu suruh tubuh kat RCI pasal kes latikan ketua hakim. Macam-macam dia bubuh, dia taruh pada Datuk Seri Anwar Ibrahim dia tuduh ada campur tangan eksekutif dalam pelatihan hakim dah dibanding tu skandal VK Linggam dia bawa habis cerita-cerita tu -cerita dia cerita ada hakim mahkamah sekutuan kena panggil mesyuarat JSC jawab tuduhan campur tangan kehakiman kelewatan latihan hakim boleh apa boleh jadi ada capa tangan politik macam-macam persepsi nah ha? buat-buat ni duduk cerita dekat luar ni dihalakan kepada Datuk Siarah Ibrahim. Awal tahun lepas. Tahun lepas dah ke? Sama lewat juga lantik hakim. Hakim Malaya. Tapi tak ada orang buat PC suruh buat RCI. Mungkin waktu tu kita fahamlah tak ada pilihan parti, tak kalah lagi mungkinlah. Rupanya kau tengok lepas tu kita tahu lah, boleh tengok sendiri. Tak ada satu pun bukti yang boleh tuduh Datuk Seri Anwar Ibrahim campur tangan proses kehakiman. Tak ada. Hmm, semua berjalan ikut prosedur biasa, ikut peraturan JAC. Tak ada apa yang pelik pun. Ha, tak ada satu pun orang kata apa, tekanan politik ke intervensi entiti luar ke campur tangan eksekutif pun tak ada. Hari ini dia datang lagi. Dia datang lagi sekali. Desak tubuh RCI. Kaji balik perjanjian dagang Malaysia dengan Amerika. Berasaplah aku rasa Datuk Seri Anwar dengan Menteri Miti Tuku Zafrol. Mengulas, menjawab uh, Isu ni dalam parlimen, luar parlimen Pasal apa ART ni Jenuh lah aku tengok dia orang bersilap jawab Balik-balik duk, duk tanya soalan yang sama Duk ulang perkara yang sama Tu Tengku Zafrul tu buat video 9 minit Aku tak pernah-pernah tengok Zafrul buat video 9 minit nah, Tapi sebab kena jawab juga pasal ART ni Dia buat 9 minit video hmm, Jelas sangat dah Tengku Zafrul jawab satu-satu-satu Setiap satu kerisauan umum Ha, pertikaian apa semua benda dijawab dalam video tu jelas. Ha, tak ada apa yang pelik pun kalau kau tengok poin apa YB Wong Cheng dengan geng-geng dia ni hmm, tak ada beza sama dia lebih kurang benda yang sama saja dibangkitkan benda yang sama dah dijawab dah pun. Ha, apa benda yang dia tak puas hati sangat semua kerajaan dah jawab. okay? kalau nak jadi backbencher yang jenis kaki melawan, kaki langgar macam orang, senaraikan apa benda yang teruk sangat pasal perjanjian ni. Senaraikan keluarkan Minta kerajaan jawab satu-satu-satu. Itu sahaja. Ha, bukan semua benda kalau nak buat minta RCI lah. Sikit-sikit RCI, sikit-sikit RCI. Kamulah. Dekat video itu, kita boleh bahagikan beberapa perkara lah. Yang pertamanya, Wan Hadi bengang. Sekejap-sekejap nak RCI. Sekejap-sekejap nak RCI, kan. Macam tak ada kerja lain, asyik nak RCI je. Tapi itulah dia kata yang belakang kiri ni macam tu lah. Ketika dulu dia nak buat RCI berkenaan dengan kelewatan uh, pelantikan kehakiman. And then bila Datuk Hasnah ni nanti sebagai hakim besar Melayu dengan lewat dan sebagainya. Masa tu tak ada pula bising pasal RCI dan macam-macam lagi lah. Ketisi Wahadi ni. Dan of course pasal ART pula dia kata Tengku Zafrul jauh habis dah. Apa yang tak puas hati yang masalahnya? Semua orang dah jawab berkenaan dengan ART ini, masih lagi tak puas hati, masih lagi nak buat RCI dan pelbagai perkara lagi. Dia macam ni lawan Hadi. Saya akan jawab anda satu persatulah kan. Nombor satunya berkenaan dengan RCI. Saya faham anda ini budak lagi. Sangat-sangat budak. Kanak-kanak pun masalahnya kan. Ubun-ubun anda masih lembik. Saya faham. Mungkin kerana itu, anda tak tahu tentang cara perjuangan Pakatan Rakyat, PKR dulu dan juga Pakatan Harapan selepasnya berikutan macam-macam kes yang berlaku dekat Malaysia ini. Anda tahu tak yang Pakatan Rakyat, PKR dan juga Pakatan Harapan selepasnya, mereka inilah raja minta RCI dekat Malaysia tahu. Anda tak percaya, masa tahun 2009, mereka telah meminta RCI untuk menyiasat kematian Teo Beng Hock. Anda kenal siapa Teo Beng Hock? Teo Beng Hock ini merupakan saksi kepada SPRM, siasatan SPRM, berhubung satu skandal yang dikatakan Belanda. seorang ahli parlimen DAP dari Kelanda Jaya lah, iaitu Ian Wong kalau tak salah saya kan, di mana Teo Beng Hock ini telah mati ketika dalam Uh, bangunan SPRM dikatakan terjun ataupun diterjunkan wallahu a'lam jadi masa itu DAP dan juga PKR memang minta RCI bagai rak Lim Kit Siang minta RCI gila-gila semua tetapi itulah masa itu diminta RCI bagai rak sebelum jadi kerajaan bila dah jadi kerajaan sudahnya hmm. apa jadi kisah Tiong Beng Hock dia macam tu je sampai keluarga Tiong Beng Hock buat demo ketika PRK Kuala Kubu Baru tak puas hati kenapa DAP dah jadi kerajaan senyap pasal Tiong Beng Hock Kemudiannya, pada tahun 2012 dan juga 2013 dan kemudiannya, mereka juga pernah meminta agar RCI dibuat berkenaan dengan isu immigration isu kebanjiran pendatang tanpa izin. Masa ini mereka bengang sebab dikatakan yang kerajaan ini katanya telah orang kata apa membawa masuk bangla atau pergi hantu ataupun pergi import dan sebagainya. Jadi mereka merasakan ada isu immigration, isu kemasukan pendatang yang tidak terkawal ataupun telah diplopori oleh pihak-pihak tertentu. Jadi mereka minta RCI. Ialah pada ketika itu Pakatan Rakyat kalah PRU kerana konon-kononnya ada 40,000 pengundi bangla dan macam-macam lagi lah. Jadi mereka minta RCI. Sakan tahu mereka minta RCI pada ketika itu, tuan-tuan dan perempuan. Kemudian, mereka juga pernah meminta RCI diwujudkan untuk menyiasat berkenaan dengan kerugian forex. Di mana masa itu Tony Poir dan lain-lain telah mendesak agar RCI ditubuhkan untuk menyiasat kerugian forex bank negara. Oh, yang ini besar masa itu tahu. Memang jadi bahan untuk menekan Najib pada ketika itu. And then apa lagi? pada tahun 2021 banjir besar melanda kan mereka minta juga RCI diwujudkan bagi menyiasat tentang banjir besar tuan-tuan dan perempuan yang minta siapa? Anwar Ibrahim antaranya kemudian berkenaan dengan isu tabung haji dan sebagainya pun sama juga tahun 2021 mereka minta agar RCI membuat apa, -apa tu diwujudkan bagi menyiasat tentang isu entiti kewangan tabung haji dan sebagainya kira banyak lagi lah tuan-tuan dan perempuan Wan Hadi itu utamanya um, gesaan-gesaan untuk RCI-RCI ini diadakan bagi banyak kes yang tertentu. Bukan sekarang je Rafizi tiba-tiba mengenai dia buat RCI. Bukan sekarang je tiba-tiba pula orang PKR ini selepas keluar daripada Anwar punya geng nak buat RCI itu ini sebagainya. Memang dari dulu pun masalahnya mereka ini memang sentiasa gesa RCI itu, RCI ini tapi saya tak expect lawan Hadi tu tahu sebenarnya kan sebab itulah macam saya katakan dia budak lagi. Masa mereka tengah fight untuk RCI Tau Bank Hot lah itu semua saya rasa dia sekolah pun tak habis lagi masalahnya kan. Tapi tak apalah saya maafkan anda tentang perkara itu. Mungkin anda tak tahu. Bila anda tak tahu mudahlah nak sembang. Sekarang anda dah tahu kan? Baik. Berkenaan dengan isu kehakiman. Sekarang ini anda kata tak ada isu kakiman pun. Nothing. Tak ada masalah. Tidak ada apa-apa benda yang pelik-pelik. Even Azalina pun kata tidak ada sebarang benda yang pelik. Pelantikan ketua hakim ikut JAC dan sebagainya. Anda tak tahu ke kebocoran minit mesyuarat JAC yang menyaksikan begitu banyak sekali perkara yang perlu disiasat. Terutamanya dakwaan campur tangan eksekutif terhadap pelantikan-pelantikan hakim campur tangan oleh pihak pegawai negara dulu yang meminta agar satu-satu kes itu tidak disiasat ke ataupun digugurkan apa-apa ke banyak sebenarnya kepincangan dan juga benda pelik-pelik yang ada dalam minit mesyuarat JC yang bocor itu dan kebocoran itu tidak pernah dinafikan mereka cuba kata oh itu maklumat sulit tak pernah dibocorkan mereka tak nafi pun isi kandungannya dan benda itulah yang perlu disiasat kemudian berkenaan dengan ART ART ini anda kata Zafrul jawab panjang saya dah balas pun apa yang Zafrul jawab. Dan bukan sekadar saya, ramai pihak termasuk profesional, para peguam, orang-orang yang memang teknokrat dan sebagainya, semua kata perjanjian ini bodoh. Semua kata perjanjian ini akan merosakkan negara kita. Zafro je kata, oh tak ada benda, tak ada benda sebagainya. Banyak persoalan yang tak jawab. Usahakan Zafrul. Kita nak buat masa paling pun, pun speaker Dewan tak berani nak letakkan aturan mesyuarat. Dah cerita apa? Kalau betul perjanjian itu okey dan kalau betul you have nothing to lose, you berani je berhadapan dengan pembangkang sebagainya, then biarkanlah soalan-soalan oleh pembangkang itu dimasukkan ke dalam apa tu aturan Dewan. Tetapi anda kata semua dah dijawab, semua dijawab, PM dah jawab sebagainya kan? PM tak jawab pun Wan Hadi. PM berpusing-pusing, dia gaslight, salahkan orang lain, tuduh orang itu tak baca, tuduh orang yang tak baca sebagainya. And then bila benda macam tu, dia berputar ke arah situ saja. Sudahnya, persoalan pokok yang ditanyakan tidak terjawab, tidak ada sebarang penjelasan yang dekat situ. Jadi, itu dia Wan Hadi. Saya faham, anda memang mungkin saya tak tahulah kan, ada orang kata anda dibayar. Saya, saya tak tahu, saya tak nak tuduh apa-apa kan. Saya tak beri minat pun. Anda dibayar ke tak dibayar ke apa-apa ke, itulah tak anda lah. Belakang cerita itu kan. Tapi yang utamanya, anda tak payah pertikaikan tentang Rafizi, Wong Chen, sesiapa nak buat RCI sebab PKR dan juga Pakatan Harapan itu memang Raja RCI dari dulu. Yang ini tak ada siapa yang nafi. Dan berkenaan dengan apa tu, isu kakiman sebagainya, memang ada merit untuk minta RCI sebab ada minit mesyuarat JEC yang bocor. Dan berkenaan ART, lagilah ada merit bila ART itu sendiri tidak dibawa ke dalam parlimen untuk dibincangkan, dibahaskan. Dan dalam masa yang sama juga, wahai Wan Hadi, ART itu memang jelas dan nyata akan menggugat kedaulatan negara kita ini. Bukan saya seorang cakap, ramai lagi yang cakap. Jadi kepada Wan Hadi, sebelum hendak membetahkan badan ini, tolong belajar dahulu. Ha, aku guna ayat Anwar ini, tolong belajar dahulu. Tolong baca dahulu. Dan paling penting sekali tolong bijak sebab bila anda tak bijak anda mudah dipijak-pijak oleh orang lain bila anda bijak bila anda pandai bila hati anda jiwa anda penuh dengan ilmu pengetahuan insyaallah tak ada siapa yang boleh pijak anda boleh menyebabkan anda melacurkan kepandaian anda semata-mata kerana ketaksuban ada faham tak benda tu Kamu kan tahu dia tu penipu muka dia pun muka penipu Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa kamu berdua yang bodoh. Hamba bodoh tuan.